Dikasih warning dia bunuh diri. Tak buat apa-apa. Perangai siul. Alpha has just been neutralized. Apa? Wow, what's that? Okay, Alpha kena angkat. Alpha kena angkat. Dia sniper lagi dia. Tahu. Okay, ambil sini tu Alpha eh. Take control, take. Jira. Good time to video. Bukan kau ini. Okay, alright. Okay, okay, no. Ada bot. Abi, abis dah shoot dia. Aku mati, lepas tu aku hilang. Di atas, dia ada side. Macam mana kau hilang? Kau ni pandang poket mana? Haa, kau boleh cek betul. Itulah, belakang. JK, buat sini eh. Aku rasa perang kan 2 Raymond hari. Okay, clear. Itulah. Just kali pakai ni. Pak luar. Dia sibuk haram tu. Pak luar. Haa, dekat sini lah. Tu dia, kat situ. Alpha kena angkat. Ada on down. Okay, alright. Kat atas lah, rooftop ni. Mana rooftop lah, kena terjun. Soalan tadi aku kat rooftop, tak ada orang tu. Itulah. Dua orang? Lima orang tu dah. Second floor. Ada ni. Kat dua tu ada lah. Cantik. Okay, down. Okay. Dia satu kat atas tu mati. Ada satu baru. Haa, okay. LED on the tu. Okay, tak apa, dapat. Dia nak pergi cari. Mereka. Atas. Dekat tu ada sama kami. Apa kat tembak aku ni? Betul lah. Dekat dua. Rooftop lah. Tak ada sini. Rooftop je kat rooftop. Ada dekat rooftop. Ah, dia empat orang ni. Belakang. Okay, buat sini tu rooftop. Okay, nice control. Jaga dari sekali ya. Jaga. Adik kat atas tadi. Okay. Dah mati nanti tu. Ya, aku dengan kau, Abi datang. Aku rasa lebih lagi satu ni. Dua-tiga orang datang. Ada vehicle, ada boat. Bawa, Abi. Okay, clear. Lost objective Alpha. Bok, tiga orang. Okay, rooftop clear. Alpha down. Okay, alright. Lagi dekat pool. Okay, vehicle, LAV coming on the other side. Gate is down. Ah, that's the game. That's right, that's right, that's right. Alpha down, okay. Okay, dah mati. He's down. Nice killing. Nice killing. Okay, Alpha. Okay, korang siapa nak pergi Alpha, Aku kena control berapa? Objective Alpha. Okay.
Ini macam tu kan. Biar dia apa-apa mati. Ada satu kat luar tu. Dengan tengah tengah dua ni. dua tiga orang. Nak tengah nak tiada. Mungkin kita akan pergi. Mana kau sembunyi? Clear, clear. Bubble clear, bubble clear, bubble clear, bubble clear. Ah! Clear, clear, clear. Helicopter lah. Dah clear. Rooftop clear, rooftop clear. Kat bawah, kat bawah tadi. Clear lah. Okay, bawah tadi. Okay, Bob, ada orang tengah ni eh. Pai shooting kat tempat kau. Medik ni sempit. Medik, medik. Tak ada medik ke? Tak ada medik guys. Tak ada orang. Wow, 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 wow. Nice team. Okay, down. Okay, okay, okay. Lagi satu. Mana? Oh, man. Dua orang. Lagi satu. Doang okey. Okey, ada orang patah tu. Bapak punya. Santai. Mesti ada. Okay, sini clear. Objective Charlie has just been neutralized. Oh, sniper. Kita mana ada bridge. There appears to be an enemy sniper. Dua orang kat bridge korang. Atau ni bridge. Objective Charlie is ours. Now control Objective Charlie. Cover. Langit dan rindu. Airnya coklat. Airnya biru eh. Air coklat lah. Ada coklat lah. Tak ada biru lagi. Amik. Amik lah. Aku kasih tanah. MOP. Thank you. Ada orang parachute. Ada orang parachute lagi ke? Ada orang parachute. Wohoo. Alamak lu lah. Okay, baik kau tak pergi depan, Jun. Okay, we winning. Yes, we win lah. Okay, aku tahu dia ada operasi dia tengok belakang. Hafiz, jaga Fiz! Okay, ada operasi lagi. Tiga. Nice. Rasa kontrol sedap, Sel. Wah, straight apa kita menang. Lovely. Macam gini lah, bagus. Yepah. Ah, kontrol apa ni? Nice killing. Dapat sekali main dan kalah je. Tu lah. Di Tanjung Katong. Nanti lah masa break, dapat lah. Airnya purple. Air purple. Ah, bila macam ni lah, best. Mati sikit, bunuh banyak. Haa, tu lah dia. Sama lah aku. Yes, mati sikit lagi best. Haa, Fee. Nice, Fee. Okay. Oh, Bob. Nombor 9, budak baru. Nombor 9, budak baru. Opposite team. Nombor 8 tu. Nombor 9. 8. Ah, nombor 8. Ability, budak baru. Ability, baru. Recruit. Recruit. Habis. Kena bulu nanti. Rusak kan punan? Ni apa?
Tak zon. Hello. Yes. Who's the dead? Nobody. Okay, thank you. Thank you. Okay, alamak. Jadi. Yo. Kita redemption yang part 2 ni kat US keluar. Kat Singapore tak keluar. Kat Singapore. Aku dah kat US keluar. Ya ke? Oh. Kalau nah, itu pasti tu DVD lah. Jadi DVD yang sama ada lagi yang tak keluar. DVD pun tak ada? Aku dah check. Ni aku suruh member aku mail aku lah. Tak keluar? Yes. Apa? Ben. Ben. Iyalah, apa cerita sekejap? Okay, I'm going to Charlie side eh. Dah lalu violence lah. Too much violence. Kau violence yang itu benda tu lain cerita pun violence apa? Tak lah, yang part 1 tak so violence, yang part 2. No. I mean, maksud aku cerita movie lain pun ada violence-violence juga apa? Ha, mungkin diorang, aku tahulah Indonesia movie kan diorang nak dapat itu approval lambat. Oh, ya. Datang. Sniper. Berkama suruh. Stop. Don't worry. Baik, Fik. Nice, Fik. Yes, Fik. Di mana saya datang? Apa tu dia datang? Jenuh. Dah. Jenuh. Alamak, asal aku spawn maksimum sini. Jali kita punya eh. Okay, alright. Okay, ini sniper eh. Opa. Okay, Sabus. Okay guys, I'm moving back here. Okay, alright. Mana ni? Okay, I'm moving to A. Okay, Raja. Somebody just parachuted from the sky. From the sky. Okay, kita punya Babu punya bangunan. Ada dua orang ke? Okay, aku sangkut. Tolong, aku sangkut. Ya. Okey, sebelah kanan, sebelah kiri jaga. Belakang kau. Belakang kau. Nice. Okey, Alpha taken. Dah killing dia. Alpha taken. Raja. Okey, bawa inside. Tunggu ini. Okey, dalam tangga. Kau nak angkat. Jom. Kau nak angkat ni kau ya. Alright. Tangga kita clear? Clear. Memang kau letup si aku. Jadi, Alpha ada tank. Okay, alright. LAV ya. Ada parachute lah. Ada parachute, berapa banyak parachute ni? Dia tak tahu lah, Adi. Kan kita clear ni. Mana? Beacon ada apa pun, Beacon. Beacon clear. Kita kena jalan. Siap betul. Ini vehicle lah, 2 vehicle. Kita korang ajar. Tolong lah. 2 vehicle dia ke? 2 vehicle jaga. Dia doang datang. Datang dari mana, Fik? Datang. Jaga. Haa, kau mau Fik? Bunuh dia, Fik. Sama. Dah. Pantat dia jabat Claymore rupanya. Babi betul. Okey, satu orang Pak Alpha. Kat mana tu? Kat rooftop ni. Alpha. Atas kita ni. Rooftop. Okey, aje. Okey, slowly communicate. Tapi dah kena dia kena. Objective Charlie is down. Aduh, ini. Apa?
Alamak, tak pas-pas ya aku ni benda. Okay, ah, Syul. Tak bawa, tak bawa. Tengok ha. Ah, boleh pas. Okay, nak pergi ni. Dua unit. Dua unit. Ah! Kalau sam tu. Jaga juga SP. Yep. Dia ada orang parachute down, ada orang parachute down. Aku yang parachute down. Tak, helikopter dua, dia helikopter dua tadi. Nampak. Dami. Dah. Ada lagi tu. Tak apa ya. Wah, itu bikin bagus tadi. Dia nampak ada orang semua. Okay, kami on the left. Yep. I see it. Boleh? Dekat brake pun ada brake tu tau. Yang tu kau nak cari lagi kan? Tengok lagi. Tengok lagi. Tak ada. Ada orang lari-lari main jar, harap. Baik lah, Fee. Kau repikir tu bagus lah. Selamat lah. I feel safe. Kaja. Oh, mana sniper? Bit. Oh. Bawah. Pakilot saja. Okey, kaja. Tu. Siapa yang tinggal ini tu? Dia. Kita dapat tiket? Gila apa ya? Mana? Kat mana? Jali, Alpha Bravo. Aku dah tak ada bullet. Bok kena ambil Alpha, Eh, tak dapat! Penipu! Tak dapat. We've just neutralized objective Alpha. Baik, Afi. No, Afi. Dua orang, Afi. Spawn kat kau, Afi. Hai, tak ada opak rooftop ke? Yep. Nice bob, mati. Nice bob. Hai, mana helikopter ni? Hilang. Dah lari. Tu ada lagi tu. Ada orang siul sedap siak. Serius siul. Geram aku. Okay, Alpha dah kena angkut. Alpha ribut. Masih ada.
Tak, selesai. Oh, kat dalam. Selamat tak kena. Aku nak cuba buka. Dia kat corner, dia kat corner. Ha, nice killing. Super. Okay, dia tengah naik atas jaga. Bob, your way, way. You coming your way, Bob. Your way, way. Nice. Your way, way, ha? Your way, way. Bob, apa? Aku nak start lagi. Miss me, bitch. Bastard, ha? Bastard!